Siapa yang boleh nyanyi lagu Floor 88? Datang sini, datang sini, datang sini. Mai, mai, adik mai sini. Adik mai. Mai, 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 mai. Mai sini. Ya, mai, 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 mai. Marilah. Malu pula. Mai, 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 mai. Mai, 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 mai. Ah, ini dia peminat cilik Floor 88. Betul. Siapa nama? Ridwan is the one. Okay. Tak dekat. Oh, anak Iwan. Okay. Ayah kerja astro lagi. Okay, Floor 88. Lagu apa yang adik suka? Akila. Okay, jadi sikit. Oh, Akila. Akila. Okay, satu, dua, tiga. Chorus, chorus dia, chorus. Lupa. Verse, verse, verse. Negaraku. Chorus ni lah. Chorus Akila. Ah, chorus. Chorus, ayi, chorus. Ha? Ha? Dengar tak? Okay, satu, dua, tiga. Hati ini hanya tulis namamu. Okay, ini versi untuk tidur ya. Okay, ini dia. Pernah jumpa penyanyi dia tak? Pernah jumpa penyanyi dia? Nak jumpa tak? Nak? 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 Tak apalah, balik kat Iwan. Okay, France dengan Croatia. Namakan salah seorang pemain simpanan pasukan France.